Nombor 3. Oh, kelanan, kelanan. Hey. Wei, jom jom. Abi. Abi, Abi, Abi. Mama. Dengar cakap teacher tau eh. Kalau takut benda jangan lari. Pergi kat teacher. Okay, baca bismillah eh. Okay, yang ni masuk belakang. Tak, bagi ni. Oh, air. Sini, sambung, sambung. Oh, ada blue. Okay, thank you. Sekejap, sekejap, sekejap. Tak apa, dia letak barang je. Belakang, masuk barang. Air, apa? Belakang, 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 apa? Ya. Dengar jaket teacher ya. Memang sesuai dengan tim kau. Masa akan tetap ke. Korang semua dah ada eh? Yang pasal tu dia tak ada. Bye Abi. Ya, kita bas nombor 3 bas angkatan tentera. Thank you.